Assalamualaikum semua. Ha, ni kita ada produk baru daripada Aika. Yeah, kita try dulu. Ni untuk coating lampu yang kusam. Ha, ni lampu tengok kuning-kuning dah. Dah nampak buruk dah. So, kita start dulu dengan kertas pasir 400. Ha, gosok je sampai hilang semua kotor-kotor tu. Ha, lepas tu kita pakai 800 pula. Gosok juga sama macam tadi. Last kali kita pakai 1500. Ha, ni 1500. Gosok je sampai licin. Ha, sebelum kita masuk clear tu, kita basuh-basuh dulu. Lepas tu kita akan tembak angin, cuci-cuci, kita akan tape. Ha, ni proses tape lah ni. Lepas tape ni, kita akan guna ni produk degreaser ni, limo degreaser. Lap-lap, tak nak bagi ada naik minyak kan. Ha, ni cara-cara nak dia. Pusingkan botol, lepas tu pusingkan penutup botol yang atas tu, hardener dia tu, pusing. Ha, tak pun boleh tengok manual kat belakang ni. Ha, lepas tu pusing ke normal balik, goncang-goncang-goncang 3 minit ke 5 minit ke. Ha, lepas tu dah boleh. Ha, ni layer pertama. Layer pertama tembak aja biasa-biasa gitu, tak kilap tak apa. Ha, dah kata semua. Lepas tu ni second layer. Ha, kalau nak masuk, sebelum nak masuk second layer tu kena tunggu dalam 10 minit lah. Ha, lepas tu tembak je basah semua. Dah rata semua, tinggal je. Ha, ni nampak ni yang ada putih-putih kan, ni sebab cuaca kat sini sejuk ni. So kalau sejuk ni dia kena pakai hair dryer lah, nak bagi udara dapat udara panas tu, sebab nanti dia jadi putih. So kita pakai hair dryer dulu. Ha, ni result dia. Huish, kilat macam baru. Tak payah dah pening-pening kepala nak beli lampu baru kan. Buat macam ni dah settle dah. So senang lah kalau siapa-siapa yang tak ada kompresor ke, tak ada tempat spray ke, boleh buat mana-mana. Kalau ada yang berminat, boleh tekan dekat bio tu. Ataupun roger terus Aika Sering Kembangan. Ha, cun-cun. Terima kasih.